Double eh? Ha? Shock bar, tak ada apa-apa. Diorang nak jalan lagi. Ha? Genting. Sekarang? Tak ada lagi sini. Mana? Siapa sampai tunggu sana. Kalau siapa lepas je. Siapa nak laju, lajulah. Tapi kena tunggu lama lah kat sana kan? Adam tengah rakam tau. Adam! Ambil gambar Abang Fikri. Berumpul semua. Untuk Video Max. Dia ni memang YouTuber. Jadi aku nak rakamkan video punya live tamu. 1, 2, 3. Wow. So hari ni puncak Genting. Mr. Abik B. Si hitam. Itulah. Tak payah hisap rokok. Tengok cuaca benda berkabus. Sejuk aku punya pagi. Di hari ni naik cafe racer. Sementara tunggu motor baru siap. Dadah pagi. Berapa pelajuan semasa turun? 40 km sejam. Bagus, safety first eh. Tengok. Jalan basah, licin. Untuk dengan safety, saya pun sama. Di mana kita berada ni? Kita berada di Jepun. Kita berada di Osaka. Osaka. Nama dia? Ya? Osaka Highland. Sana. Ah, ini klasik. Tengok tu.
This is Osaka Highland. We have Mr. Japan. Daripada Genting Highland, kita U-turn ke Bentong. Kita ada pelakon, kita ada model, kita ada askar. So hari ni Abang Bai. Itu hari SB Kevin Russell. Okay, dapat. Orang laju-laju daripada motor. Ha, cukup korang lagi. Ni, motor Saiful. Ada dynamic TFT. TFT kan? Yeah. Boleh link dengan phone eh? Boleh. Yeah. Oh. So lepas ni kita terus pergi BMW motoran. Geramnya tengok eh. Oh memang geram ah.